Hai, assalamualaikum. Selamat datang ke YouTube channel Syak Biji Hair. Hari ini kita nak buat apa? Ha, tengok sini. Jom, let's go. Check 1 2 3 4 5 6 check 2 1 2 3 check Ada dua, 1 2 8 9. Kita nak kata terus kita tengok.
Ni kelas ni pun. Tapi makan kat lu lah. Kat air tau ni. Tak boleh 30 minit lagi dah. Okay, lah. Lepas lah. Kontong, enam, kontong. Begini. Ha ni mana bini? Anak buat mai. Bini tu lah bini, bini. Oh bini yang kata. Wei masuk TV tu. Oh. Akhirnya. Belakang. Dia bayar.
1 4 4 2 0 1 4 4 3 kepada pemilik kendaraan DCS 9940 main ni lu. Nak pergi rade je no. Kena makan lah. Sedap. Sedap sangat. Warna petu tu ni hijau tak ada lah.